Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua murid-murid di seluruh Malaysia dan juga terutamanya di murid-murid di Sekolah Kebangsaan Wakaf Baru dan SK Sungai Pinang Tumpat Kelantan. Dalam video kali ini, anda masih lagi bersama dengan Cikgu Wei. Bersama dengan Cikgu Wei dari Akademi YouTuber Malaysia. Ingin berkongsi dengan murid-murid di seluruh Malaysia berkenaan dengan subjek sains di bawah tahun 3 di bawah subtopik piramid makanan. Baik, sebelum kita teruskan pembelajaran kita ataupun perkongsian, marilah sama-sama kita membaca doa. Kepada murid-murid yang beragama Islam boleh ikut cikgu bersama-sama, dan murid yang bukan beragama Islam boleh membaca doa mengikut agama masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya rahman rahimin. Amin ya rabbal alamin. Baik, mungkin piramid makanan ni murid-murid di sekolah-sekolah telah pun belajar, ataupun ada lagi yang masih belum belajar, tak apa, cikgu berkongsi pada video kali ini berkenaan dengan piramid makanan yang ada di dalam buku teks sains tahun 3 dan piramid makanan yang terkini. Dia ada perubahan. Hari ini menarik sikit. Walaupun di bawah topik tahun 3, cikgu galakkan murid-murid tahun 4, 5 dan 6 boleh sama-sama menonton video cikgu ini, sebab ada pelbagai manfaat dan ada perubahan dalam dari segi piramid makanan Malaysia. Baik, jadi kita tengok untuk first kali. Baik, kita tengok standard kandungan, masih lagi di bawah kelas makanan dan juga standard pelajaran. Mari. Baik, murid boleh menjelas dengan contoh makanan yang seimbang berdasarkan piramid makanan. Okey, dalam video ini, selepas ini kita akan tahu, kita akan pelajari apakah yang dimaksudkan dengan piramid makanan. Apa piramid makanan ni sebenarnya? Mungkin ada murid yang sudah tahu dan ada murid yang belum tahu. Okey. Untuk mengetahuinya, murid-murid boleh tonton video cikgu ni sehingga habis. Okey, seterusnya kita pergi, kita tengok. Okey, first kali maksud piramid makanan Malaysia. Di Malaysia ada piramid makanan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Sebagai untuk apa piramid makanan ini diwujudkan? Baik, kita tengok maksud piramid makanan yang sebenarnya ialah panduan kepada rakyat Malaysia menentukan jenis dan kuantiti makanan yang perlu diambil. Okey, dia ambil setiap hari mengikut kumpulan makanan. Jadi piramid makanan ni adalah panduan kepada rakyat Malaysia untuk tentukan jenis makanan yang mana yang perlu diambil. Adakah makanan yang berkhasiat, apakah makanan yang dalam kuantiti banyak ataupun sedikit yang perlu diambil setiap hari oleh manusia ataupun rakyat Malaysia. Okey. Untuk tahun 3, di dalam buku teks tahun 3, kalau murid-murid nak tengok buku teks, boleh rujuk buku teks tahun 3, piramid makanan. Baik, piramid makanan yang telah dinyatakan dalam buku teks sains tahun 3 adalah piramid makanan untuk tahun 2010 sehinggalah sekarang. Sehingga tahun 2020. Okey, untuk tahun 2020, piramid makanan yang telah ditambah baik oleh pihak Kementerian Kesihatan, piramid makanan yang baru. Okey, kita tengok apakah perubahan. Cikgu nak jelaskan tentang piramid makanan yang terdapat dalam buku teks sains tahun 3 dahulu, iaitu piramid makanan tahun 2010. Baiklah, okey, ni adalah contoh piramid dalam buku teks anda, buku teks sains tahun 3, piramid makanan Malaysia tahun 2010. Okey. Jadi piramid makanan ni adalah bentuk piramid lah, lebih kurang bentuk piramid.
Sebab itulah dipanggil piramid makanan. Sebab yang bawah ni yang dasarnya adalah makanan yang paling banyak yang perlu kita makan. Makan yang secukupnya. Yang kedua, aras yang kedua iaitu makan banyak. Kita perlu makan banyak. Yang ketiga, aras yang perlu anda makan secara sederhana. Dan aras yang keempat, anda perlu makan secara sedikit. Okey, ini adalah contoh piramid makanan Malaysia tahun 2010 yang terdapat dalam buku teks sains tahun 3. Okey, kalau kita tengokkan di bawah sekali adalah makanan yang mengandungi karbohidrat merupakan aras 1, aras 2 sayur-sayuran dan buah-buahan, aras 3 makanan yang terdiri daripada ikan, ayam, daging, kekacang, susu dan produk tenusu ataupun sumber protein. Dan yang keempat, aras keempat adalah makanan yang mengandungi lemak, minyak, garam dan gula. Baik, terdapat sedikit perubahan. Okey, ini dalam buku teks sains tahun 3, piramid makanan Malaysia 2010. Tetapi pada tahun 2020, piramid makanan Malaysia terdapat sedikit perubahan untuk memberi manfaat pada tubuh badan manusia setelah dibuat kajian. Okey, jom kita tengok seterusnya. Baik, kenapa berlakunya perubahan? Kenapa berlakunya perubahan piramid makanan daripada 2010 ke 2020? Selama 10 tahun berlaku perubahan piramid makanan Malaysia. Okay, kita tengok. Kerana yang pertama, status pemakanan rakyat Malaysia pada masa kini berubah kan. Dan yang kedua, kerana semakan semula kepada piramid makanan 2010 untuk penambahbaikan. Okay, penambahbaikan ni dilakukan kerana status pemakanan rakyat Malaysia pada masa kini berbeza berbanding dengan pada masa yang lalu 2010 hingga 2020. Dan kita tengok apa yang perlu anda tahu tentang perubahan piramid makanan. Baik, sayur nombor 1, sayur-sayuran dan buah-buahan diletakkan pada dasar piramid. Dasar ni maksudnya di bawah piramid makanan. Okey, pada tahun 2020, perubahan piramid makanan tersebut, sayur-sayuran menjadi makanan yang paling utama yang perlu dimakan oleh penduduk Malaysia yang berada di dasar piramid. Okay, kita tengok lepas ni, cikgu akan tunjukkan piramid makanan tahun 2020. Yang ini cikgu terangkan dulu apakah perubahan yang perlu anda tahu. Yang kedua, sayur-sayuran perlu diambil dalam kuantiti yang banyak berbanding makanan lain. Okey, kalau sebelum ni kita tengok piramid makan 2010, makanan yang mengandungi karbohidrat perlu diambil dalam kuantiti yang banyak. Tetapi untuk tahun 2020, sayur-sayuran lagi perlu diambil dalam kuantiti yang banyak. Yang ketiga, buah-buahan dan sayur-sayuran merupakan sumber vitamin dan mineral yang penting dalam meningkatkan keupayaan badan melawan penyakit. Okey, itu yang paling banyak perlu rakyat Malaysia makan, iaitu sayur-sayuran. Nombor satu, sayur-sayuran. Yang kedua, buah-buahan. Yang dalam piramid makanan, sayur-sayuran dan buah-buahan ni terdapat pada dasar piramid. Kenapa kita perlu makan dalam kuantiti yang banyak? Kerana penting dalam meningkatkan keupayaan badan untuk melawan penyakit. Kerana pada musim ini, okay, negara telah dilanda wabak virus ataupun penyakit. Rakyat Malaysia mudah untuk dijangkiti penyakit. Dan bila dibuat kajian, jadi piramid makanan ni diubah menjadikan buah-buahan dan sayur-sayuran sebagai aras pertama yang perlu dimakan dengan banyak. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, yang keempat, pengambilan karbohidrat yang lebih rendah berbanding piramid makanan 2010. Karbohidrat tidak diperlukan sebagai makanan yang paling banyak perlu diambil. Okey. Sekarang ni sayur-sayuran dan buah-buahan perlu diambil dengan kuantiti yang lebih banyak berbanding karbohidrat. Okey.
Dan penambahbaikan pada piramid makanan, iaitu menyatakan 6 hingga 8 gelas air kosong sehari perlu diambil oleh setiap manusia ataupun setiap rakyat Malaysia. Kerana air ni dapat memastikan badan kita sentiasa terhidrat bagi menjaga kesihatan, terutamanya di musim pandemik COVID-19 ini. Jadi air tu sangat penting dan dinyatakan dalam piramid makanan 2020. Jadi itu ada sedikit perubahan yang ketara yang kita boleh nampak berbanding piramid makanan Malaysia 2020 dan juga 2010. Okay. Faham cikgu rasa setakat ini? Okey, ini adalah contoh piramid makanan Malaysia 2020. Okey, boleh tengok sepintas lalu. Selepas ini cikgu akan tunjukkan dengan lebih jelas tentang piramid makanan Malaysia 2020. Okey, boleh tengok sepintas lalu, boleh tengok sedikit. Ini adalah bentuk piramid makanan 2020. Baik, seterusnya kita tengok. Okey, untuk aras yang pertama, kita terdiri daripada buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Baik, sayur-sayuran dan buah-buahan ni diletakkan di aras yang pertama kerana makanan ini berupaya untuk melawan penyakit. Okay, seterusnya kita tengok. Sawi dan juga terung adalah contoh bagi sayur-sayuran. Banyak mana yang perlu rakyat Malaysia makan setiap hari? Perlu makan 2 hingga 3 hidangan sayur-sayuran. Bermaksud satu hari 2 ataupun 3 kali kita perlu makan sayur-sayuran setiap hari. Okey, yang seterusnya kita tengok. Okey, untuk buah-buahan, kita perlu makan 2 hidangan ataupun 2 kali satu hari perlu makan buah-buahan dan juga buah-buahan, manakala sayur-sayuran perlu makan sebanyak 2 hingga 3 hidangan. Okey, jadi makanan ini adalah makanan yang banyak yang kita perlu ambil setiap hari. Baik, seterusnya kita tengok aras yang kedua, iaitu makanan yang terdiri pada nasi, bijirin, produk berasaskan bijirin, penuh dan ubi-ubian. Okey, ini adalah produk ataupun makanan yang mengandungi karbohidrat. Untuk piramid makanan tahun 2010, nasi ataupun bijirin dan juga makanan yang mengandungi karbohidrat ini diperlukan makan dengan secukupnya ataupun terletak pada aras yang pertama dalam piramid makanan 2010. Tapi pada piramid makanan 2020 berlaku perubahan bahawa makanan yang mengandungi karbohidrat ini perlu dikurangkan pengambilannya berbanding sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Jadi terletak pada aras yang kedua. Jadi contohnya seperti makanan utama kita iaitu nasi. Okey, dan seterusnya mi, ubi kentang dan juga jagung. Ada contoh lain lagi kan, seperti cornflakes, bijirin, emping jagung, okey. Bihun, kuitiau, okey, semua tu adalah makanan yang mengandungi karbohidrat. Okey. Jadi makanan ini perlu makan sebab 3 hingga 5 hidangan. Okay, anda perlu makan 3 hingga 5 hidangan setiap hari. Okey. Baik, seterusnya kita tengok makanan yang berada pada aras yang ketiga untuk piramid makanan 2020. Okey, aras yang ketiga iaitu makanan yang terdiri daripada susu dan produk tenusu, ikan, telur, daging dan ayam. Okey, makanan ataupun makanan yang mengandungi sumber protein perlu makan. Okey, untuk
produk tenusu seperti susu dan juga kacang soya, okay, kita rakyat Malaysia perlu makan sebanyak 2 hidangan setiap hari ataupun 2 kali setiap hari. Manakala makanan seperti sotong, ayam, ikan, daging perlu makan 1 hingga 2 hidangan setiap hari ataupun 1 hingga 2 kali setiap hari. Baik, jadi ni adalah contoh-contoh makanan di aras 3. Okay, ada lagi contoh lain yang murid-murid boleh kenal pasti sendiri lepas ini. Ini adalah contoh yang cikgu bagilah. Produk-produk tenusu, ikan, telur, daging dan ayam. Baik, aras yang keempat iaitu makanan yang terdiri daripada lemak, minyak, gula dan juga garam. Okey, jadi mentega, garam, gula, minyak masak terletak pada aras yang keempat dalam piramid makanan 2020. Okey, macam mana cara pengambilannya? Okey, untuk makanan yang mengandungi lemak, minyak, gula dan juga garam ini, kita rakyat Malaysia perlu hadkan pengambilannya. Maksudnya kita perlu mengambil dengan kuantiti yang sangat sedikit dalam makanan kita seharian. Okey, kalau boleh kurangkanlah, kalau boleh tak ambil pun tak apa cikgu. Okey. Jadi kalau perlu kita ambilkan sedikit makanan yang mengandungi minyak, mentega, minyak, lemak, gula dan garam. Jadi okey, ini adalah contoh makanan ataupun contoh aras yang terdapat dalam piramid makanan 2020. Baik, kita tengok seterusnya. Baik, ini adalah contoh piramid makanan Malaysia 2020 yang cikgu rasa jelas untuk murid-murid lihat dan juga boleh buat perbandingan dengan piramid makanan 2010. Okey, jadi kita sekarang ni dah pada tahun 2021. Jadi untuk pengambilan makanan yang betul, kita boleh ikut piramid panduan piramid makanan Malaysia 2020 ini. Okey. Macam cikgu cakap tadi kan, okey, yang paling bawah sekali, paling dasar ni terdiri daripada sayur-sayuran dan juga buah-buahan, 2 hingga 3 hidangan sayur-sayuran dan juga 2 hidangan untuk buah-buahan setiap hari. Okey. Untuk makanan pada aras yang kedua iaitu makanan yang mengandungi karbohidrat, okey, 3 hingga 5 hidangan seperti yang cikgu nyatakan tadi, terdiri daripada nasi, roti, mi, jagung, emping jagung, okey, semua tu ubi-ubi. Okey, makanan yang kita perlu ambil 3 hingga 5 hidangan setiap hari dan berada pada aras yang kedua. Okey. Yang ketiga iaitu makanan dari susu, produk tenusu dan juga makanan yang terdiri daripada sumber protein, ikan, telur, daging, ayam, sotong, ketam. Okey. Produk tenusu perlu makan sebanyak 2 hidangan ataupun 2 kali satu hari. Manakala produk ikan, telur, ayam ataupun daging perlu anda makan 1 hingga 2 hidangan setiap hari. Dan yang terakhir pada aras yang keempat, anda boleh tengok iaitu makanan yang mengandungi lemak, minyak, gula dan garam, kita perlu hadkan pengambilannya dalam kuantiti yang sedikit. Okay. Dan perbezaan yang sangat ketara pada piramid makanan Malaysia 2020 juga menyatakan bahawa manusia ataupun rakyat Malaysia perlu minum 6 hingga 8 gelas air kosong setiap hari. Untuk piramid makanan 2010 tiada nyatakan pengambilan air ini. Jadi itu adalah perubahan yang sangat ketara. Yang pertama, di dasar ni, secara kesimpulannya, di dasar piramid makanan Malaysia 2020, buah-buahan dan juga sayur-sayuran telah ditukar ke dasar, ke bawah piramid makanan
dan makanan yang mengandungi karbohidrat telah ditukar menjadi aras yang kedua, bermakna pengambilan makanan yang mengandungi karbohidrat ni perlulah sedikit, kurang sedikit berbanding dengan makanan ataupun sayur-sayuran ataupun buah-buahan. Okey, cikgu harap, cikgu rasa murid-murid dah jelas tentang piramid makanan Malaysia 2010 dalam buku teks murid-murid tahun 3 dan juga perubahan yang telah berlaku dalam piramid makanan Malaysia 2020. Jadi sekarang ni kita sudah berada pada tahun 2021. Jadi kita perlulah ikut piramid makanan Malaysia tahun 2020 ni sebagai sebagai rujukan untuk pengambilan makanan kita setiap hari agar makanan yang kita makan tu seimbang dan juga memberi kesan yang baik kepada tubuh badan kita dari masa ke semasa. Okey. Boleh faham? Cikgu rasa untuk video kali ini. Baik, cikgu, itu saja perkongsian daripada cikgu. Jika anda kurang faham, anda boleh tonton berulang kali video cikgu dan juga boleh rujuk dalam buku teks dan juga boleh melayari dalam Google ataupun di maklumat-maklumat lain anda boleh lihat untuk menambahkan kefahaman murid-murid sekolah rendah, tak kiralah tahun 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey? Itu saja daripada Cikgu Wei kali ini. Video kali ini, okey, jangan lupa tekan like, share dan juga subscribe jika video cikgu pada kali ini memberi manfaat kepada anda semua dan memberi kebaikan kepada kita semua. Okey, itu saja daripada Cikgu Wei. Terima kasih. Kita akan berjumpa di dalam video yang akan datang insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.